This one, I think there's Princess Yara, bro. Ma, claim mo ba? Eh, hey, kau dah tu? You see? Ya. Pada apa? Woi, you see? Three arrek siat ni. Tak apa lah. Red meter, red meter. Kanan, kanan, kanan. Kiri, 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 kiri. Nek, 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 nek. Eh, kena A mana? Set lah, set lah, set lah. Set nyok. Hey, put one, put one. Mid lah, sorry, mid. Full meta, full meta. Along full meta. Full meta coming out ah. One more, one more. Satu lagi long lap. Eh, dah dah long. Nice lah. Asmi dia tengok sana. Along show them, along show them. Memang tak ada info lah. Kita pergi lah. Kita pergi B lah. Alula pergi B. Tak kena. Tak kena. Tak kena. Kita long pergi B lah. Tunnel dia claim more aja. Tunnel dia claim more. Tunnel top, tunnel top. Okay. Eh, dia tak, dia tak. Nek lah gemuk, bodoh gini. Set lah. Zek kau Zek. Oh. Kat tunnel, Zek. Ha? Zek. Wah, tempen lah. Fuck, dia stack eh dekat ring metal. Kulok, kulok, kulok. SMG only. Wah, I still zero le. Tapu tapi. Eh, flat. Flat zero. I don't play lagi. Push time, push time lah. Wah, minion ni. What the fuck? Push, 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 push. Dia long dia tu. Bedih, bedih. Dia punya recall dia tak apa-apa ni sangat. Ferret lagi ke? Out leh. Oh, oh. Saya asyik pun. Alah, alah, alah. Ini kau masuk tu, masuk tu lah. Aku nak kulit. Alah, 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 alah. Dapat tu mute lah, mic bodoh. Mute lah mic. Mute lah mic. Mute mic apa? Hey, what the fuck? Wah, shotgun. Go, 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 mah. Tak ada scope tak? Tak ada scope eh? Tak ada, tak ada. Oh, ni ada scope. Bos belakang seorang bos. Oh, ni. Jaga mid, gimme. Yeah. Apa boleh? 40. Yeah, papa dia sini sayang. Drop ni, drop ni. Yeah. Nak dekat sana? Aku dekat. Eh, kat dia. Eh, dia. Biar, apa? Biar lah. Tanya, tanya. Eh, what's up ah? Baby cry ah? Yeah. Dia low lah, low. Hello? Oh, oh. Oh, dia low eh? Hello. Eh, ingat kau punya dia pedih. Sekejap lah minum dia. Cindot cik. Oh, siapa? Kau ni dulu.
Wow, fuck. Hey, buy in front, long. Mid, mid, mid. You going mid already. Okay, down. Hey, body, eh. Long gun, long gun. Kanan bawah apa? Definitely. Okay, last. Nanti ni. Going red metal. Red metal last. Red metal, red metal. Mid wooden. Wah, siao. He jumped, siao. Okay, coming. One. No, no, no. Coming, ah. One, two. Lost mark, one pick. Lost mark, one to run. Need one pick. Aku set ke sama set ni? Oh, aku set lah. Okay, I set. Apa yang ada di sini? Team victorious. Wow, demo la.